Let's look at this example. There are 6 bottles of liquid dyes consisting of the colors red, green, blue, yellow, white, and black. Calculate the number of selections of the mixture of 2 different colors from the available 6 colors. So dia cakap dekat sini dia nak 2 different colors from 6 colors. So daripada 6 color ini dia nak pilih hanya 2 sahaja. So dia akan jadi 6C2. So just tekan je calculator. Kita dapat sini adalah 15.